Aku lahir bukan untuk dihukum atas dosa orang lain, tapi dunia ini tak pernah peduli siapa yang bersalah. Aku masih ingat hari di mana seluruh kampung memandang aku seperti aku membawa aib. Mata-mata tajam yang dulu penuh kasih, kini menikam aku dengan kebencian yang aku sendiri tak mengerti. Ma hanya mampu memeluk aku erat, menahan air mata supaya aku tak nampak dia rapuh. Jangan dengar kata orang, Aisyah, katanya perlahan. Dosa ayah bukan dosa kamu. Tapi kata-kata itu tak pernah benar-benar melindungi aku dari kenyataan. Ayah, lelaki yang dulu aku banggakan, yang pernah aku peluk setiap pagi sebelum ke sekolah, telah melakukan sesuatu yang mengubah hidup kami selamanya. Dia ditangkap karena penipuan besar dalam syarikatnya, menipu ramai orang kampung. Nama kami tiba-tiba jadi bahan cercaan. Rumah kami disimbah cat merah, pintu dikunci dari luar malam itu. Aku cuma berdiri di jendela, menatap bulan yang separuh hilang di langit kelam. Kenapa dunia menghukum aku untuk dosa yang aku tak buat? Bisikku pada diri sendiri. Sejak hari itu, aku belajar untuk diam. Di sekolah, kawan-kawan menjauh. Guru-guru bercakap dengan nada simpati, tapi aku tahu mereka juga berbisik di belakangku. Ayah dia tuh penipu besar. Apa anaknya pun sama macam tuh nanti? Setiap kali mendengar bisikan itu, hatiku semakin keras. Aku berjanji dalam hati, satu hari nanti, mereka akan kenal aku bukan karena dosa ayahku, tapi karena siapa aku sebenarnya. Tahun berganti. Aku bekerja keras, melanjutkan pelajaran ke universiti di Bandar. Tiada siapa yang tahu kisah silamku di sana. Aku simpan semuanya seperti luka yang tak boleh disentuh. Tapi luka itu menjadi bahan bakar untuk aku terus maju. Di universiti, aku kenal dengan Faris, seorang pelajar tahun akhir kejuruteraan. Dia berbeza, lembut, jujur, dan sentiasa memandang aku tanpa menilai. Aku tak tahu kenapa, tapi mata kamu selalu nampak sedih, katanya suatu petang. Aku senyum kecil. Mungkin sebab aku belajar untuk kuat. Dia ketawa. Kuat itu cantik, Aisyah. Bertahun-tahun aku menolak semua orang yang coba mendekat, tapi kali ini aku rasa aku boleh percaya. Faris tak pernah tanya tentang keluargaku, tak pernah mendesak. Tapi satu hari, masa kami duduk di tepi Tasik University, dia bertanya dengan lembut. Boleh aku tahu tentang ayah kamu? Pertanyaan itu seperti pisau yang membuka luka lama. Aku coba tersenyum, tapi suaraku bergetar. Dia, dah lama pergi. Tapi orang masih mengingat dosa dia. Faris diam, kemudian menggenggam tanganku. Kamu bukan dia. Jangan hukum diri kamu sebab kisah orang lain. Aku pandang mata dia, dan untuk pertama kalinya, aku percaya pada seseorang selepas bertahun-tahun hidup dalam bayang-bayang dosa ayahku. Namun dunia tak pernah adil kepada orang seperti aku. Satu malam, waktu kami menghadiri majelis universiti, seorang lelaki tua datang kepadaku. Wajahnya aku kenal, dia mangsa ayahku dulu. Anak penipu besar rupanya dapat beasiswa juga? Hebat betul darah penipu nih, katanya dengan nada sinis. Semua orang yang ada berhenti berbual. Aku rasa seluruh dunia berhenti bernafas seketika. Faris berdiri di sebelahku, coba menjelaskan, tapi lelaki itu terus menuduh. Bapak kau hancurkan hidup aku. Sekarang kau nak pura-pura bersih. Aku tak mampu tahan air mata. Aku lari keluar dari dewan, hujan turun lebat malam itu. Jalan licin, lampu kota memantul di air yang mengalir di jalan. Kenapa tak pernah habis, Tuhan? Sampai bila aku kena tanggung dosa yang bukan milikku, aku jerit dalam hujan. Di balik deras air mata dan hujan, aku rasa seseorang menahan aku. Faris berdiri di situ, basah kuyup, tapi matanya teguh menatapku. Aisyah, dengar aku. Dunia memang kejam, tapi kamu tak boleh biar mereka bentuk hidup kamu. Kamu bukan dosa. Kamu cahaya. Kata-kata itu menembus hatiku seperti doa. Tapi aku tahu, cahaya tak mudah muncul bila bayang masa lalu terlalu kuat. Malam itu,
Aku pulang ke bilik dan menatap cermin lama yang retak di dinding. Aku lihat wajah sendiri. Bukan wajah anak penipu, tapi wajah seorang gadis yang terlalu lama menanggung beban dunia. Mulai malam ini, aku berbisik pada pantulan itu, aku akan hidup dengan nama aku sendiri. Namun, keesokan harinya, satu berita mengejutkan aku. Ayah dibebaskan lebih awal dari penjara, dan dia mahu jumpa aku. Hari itu, awan di langit terasa berat, seolah tahu sesuatu akan berubah dalam hidup aku. Aku baru saja pulang dari tempat kerja bila telepon bimbitku bergetar. Nomor tak dikenal. Aku hampir tak mahu angkat, tapi suara di hujung sana membuat jantungku berhenti seketika. Aisyah, ini ayah. Suara itu garau, serak, tapi masih punya nada lembut yang pernah aku rindukan sewaktu kecil. Dunia tiba-tiba jadi senyap. Nafasku tersekat. Kenapa? Kenapa ayah hubungi saya? Soalku perlahan. Coba menahan getar dalam suara. Ayah keluar, ayah nak jumpa kamu, nak jelaskan semuanya. Setelah bertahun-tahun membenci nama itu, tiba-tiba dia muncul lagi, seolah masa lalu belum cukup menyakitkan. Aku diam lama, kemudian menutup panggilan tanpa sepatah kata. Malam itu aku tak dapat tidur. Suara ayah bergema dalam kepala, bercampur dengan bayangan masa lalu. Waktu aku menangis di depan penjara, waktu orang kampung memaki hamun mak. Mak meninggal tanpa sempat maafkan dia. Dan kini, dia mahu aku maafkan? Keesokan paginya, aku pergi kerja seperti biasa, tapi kepala penuh kekacauan. Faris perasan. Ada apa, Aisyah? Wajah kamu pucat. Aku coba tersenyum. Tak ada apa. Dia menatapku lama, lalu menarik nafas. Aku tahu bila kamu tipu. Cerita pada aku. Aku pandang dia, dan akhirnya air mata mengalir perlahan. Ayah aku keluar. Dia nak jumpa aku. Faris terdiam. Kamu akan jumpa dia? Aku menggigit bibir. Aku tak tahu. Aku benci dia, Faris. Tapi, dia tetap ayah aku. Petang itu, selepas kerja, aku berdiri di depan kedai kopi kecil di hujung bandar. Ayah dah tunggu di situ. Rambutnya penuh uban, wajahnya lebih tua dari yang aku bayangkan. Dia duduk di meja sudut, tangan menggenggam cawan teh yang sudah sejuk. Bila aku masuk, dia mendongak. Pandangan mata kami bertemu. Sekejap, tapi terasa seperti 1000 tahun. Aisyah, katanya perlahan. Aku duduk tanpa berkata apa-apa. Dia menarik nafas panjang. Ayah tahu kamu benci ayah. Tapi percayalah, bukan semua yang kamu dengar itu benar. Aku ketawa sinis. Bukan benar? Semua orang kampung kehilangan duit sebab ayah. Mak meninggal sebab tekanan. Apalagi yang nak ayah nafikan? Matanya berkaca. Ayah ditipu, Aisyah. Ayah cuma tanda tangan tanpa tahu rancangan sebenar rakan kongsi ayah. Tapi semua salah jatuh pada ayah. Ayah coba jelaskan, tapi tiada siapa mahu dengar. Aku diam. Kata-kata itu menggoyahkan hatiku, tapi terlalu banyak luka untuk terus percaya. Kalau betul begitu, kenapa tak cari aku lebih awal? Karena ayah malu. Dan karena ayah nak pastikan bila ayah datang semula, ayah datang dengan kebenaran. Dia menyeluk poket, mengeluarkan satu fail lusuh dan menyerahkan padaku. Semua bukti ada dalam ni. Kamu boleh baca bila bersedia. Aku ambil fail itu dengan tangan bergetar. Dalam hati, badai mula bergolak antara benci dan ingin tahu. Malam itu, di bilik kecilku, aku buka fail itu. Di dalamnya ada salinan laporan, surat peguam, dan beberapa gambar lama ayah bersama seseorang. Nama lelaki itu aku kenal, bekas rakan kongsi dia, Encik Rahim. Semuanya menunjukkan Rahim yang merancang penipuan, menjadikan ayah sebagai kambing hitam. Aku terkejut. Dunia tiba-tiba berpusing. Selama ni, ayah tak bersalah. Tapi belum sempat aku lega. Hatiku dihantui persoalan lain. Kalau semua ini benar,
Kenapa Rahim masih hidup tenang, kaya, dihormati? Keesokan harinya aku beritahu Faris. Dia terdiam lama. Kita boleh siasat. Aku kenal seseorang dalam jabatan undang-undang. Kalau bukti nisah, nama ayah kamu boleh dibersihkan. Aku pandang dia dengan mata berkaca. Kamu betul-betul nak bantu aku? Dia senyum lembut. Bukan kamu yang aku bantu, Aisyah. Tapi kebenaran. Hari-hari seterusnya dipenuhi ketegangan. Aku dan Faris mengumpul bukti, menghubungi orang lama yang pernah bekerja dengan ayah. Ada yang takut bercakap, ada yang masih marah. Tapi perlahan-lahan, kebenaran mula muncul. Satu malam, selepas pulang dari kerja, aku menerima panggilan tak dikenal. Suara di hujung sana dingin. Berhenti gali kisah lama, Aisyah. Kalau tak, kamu akan tanggung nasib sama macam ayah kamu. Aku kaku. Jantung berdegup laju. Siapa kamu? Talian terputus. Faris terus datang bila aku ceritakan. Ini serius, Aisyah. Seseorang tak mahu kebenaran keluar. Aku genggam fail itu erat. Aku dah hidup dalam gelap terlalu lama, Faris. Aku takkan berhenti. Beberapa hari kemudian, aku pergi ke syarikat Rahim, berpura-pura sebagai wartawan pelatih. Aku masuk ke lobi besar dengan hati yang bergetar, memegang kamera kecil. Di depan pintu pejabatnya, aku nampak Rahim. Lelaki itu masih gagah, berpakaian mahal, senyum sombong pada semua orang. Dia nampak aku sekilas, tapi tak kem. Aku merakam diam-diam. Dalam fail meja, aku temui beberapa salinan kontrak lama dengan tanda tangan palsu, sama dengan yang ayah tunjukkan. Tapi sebelum aku sempat keluar, seorang pengawal menahan aku. Cik buat apa di sini? Aku panik, coba tersenyum. Saya, tersilap bilik. Dia lepaskan, tapi aku tahu, dari jauh Rahim sedang perhatikan. Malam itu, aku balik ke rumah ayah. Dia menunggu di ruang tamu. Ayah tahu kamu akan datang, katanya tenang. Ayah, Rahim masih hidup senang. Ayah patut lawan balik. Ayah menggeleng perlahan. Ayah dah tua, Aisyah. Dunia tak percaya orang macam ayah lagi. Tapi kamu masih muda. Kalau ada kebenaran, kamu yang harus sampaikan. Aku hampir menangis. Tapi kalau mereka sakiti aku? Dia genggam tangan aku. Darah ayah ada dalam kamu. Tapi kali ini, bukan untuk dosa, untuk keberanian. Beberapa minggu kemudian, aku dan Faris berjaya serahkan semua bukti kepada pihak berkuasa. Media mula menghidu kisah itu. Nama Rahim mula disebut-sebut di berita. Tapi bersamaan dengan itu, aku mula menerima mesej ugutan. Suatu malam, waktu aku balik lewat, aku rasa seperti diekori. Langkah kaki di belakangku semakin dekat. Aku berpaling, hanya bayang. Tapi hati aku tahu, bahaya semakin hampir. Aku cepat masuk rumah, mengunci pintu. Nafas turun naik. Aku lihat telepon, mesej masuk. Berhenti, sebelum semuanya terbakar. Aku terdiam. Kemudian aku teringat kata ayah, kalau dunia tak mahu kebenaran, kamu jadi cahayanya. Aku buka laptop, menulis panjang di laman sosial tentang kisah sebenar ayahku, lengkap dengan bukti dan gambar. Aku tekan post. Dalam beberapa jam, berita itu meledak. Orang mula berbicara. Tapi malam itu juga, seseorang memecah masuk ke rumah ayah. Aku sampai terlambat. Dia terbaring di lantai, berlumuran darah. Nafasnya lemah. Ayah, jeritku sambil menggenggam tangannya. Dia tersenyum lemah. Jangan takut, Aisyah, kau dah lakukan apa yang ayah tak mampu. Kebenaran akan hidup. Air mata jatuh di pipiku. Ayah, jangan tinggal aku. Tapi perlahan-lahan, genggamannya longgar. Aku menjerit sekuat hati. Dunia seakan berhenti lagi, tapi kali ini, bukan karena malu. Karena kehilangan yang sebenar.
Malam itu aku duduk di sisi jenazah ayah, dalam bilik kecil yang dulu kami kongsi kenangan pahit dan manis. Bau kapur barus memenuhi ruang. Aku genggam tangan ayah yang kini kaku, air mata jatuh tanpa henti. Dunia terasa sunyi. Ayah pergi, tapi dosa orang lain masih bernafas di dunia ini. Ramai orang datang ke majelis pengebumian. Ada jiran lama, ada wartawan yang ingin tahu. Tapi aku tak peduli semua itu. Aku hanya mahu satu hal, kebenaran. Faris duduk di sebelah, menatapku dengan mata merah. Aku tahu ini berat, Aisyah. Tapi kita tak boleh biar kematian ayah kamu sia-sia. Aku angguk perlahan. Kita akan teruskan. Malam selepas pengebumian, aku duduk di bilik, menatap fail lama ayah. Setiap kertas terasa seperti nyawa yang masih belum tenang. Di bawah cahaya lampu malap, aku terperasan sesuatu. Satu nama yang berulang dalam semua dokumen. Amir Rahman, pembantu Rahim masa itu. Nama itu dulu tak pernah aku perhatikan. Aku segera mencari fail baru, menulis semua yang aku tahu. Faris telepon aku kemudian malam itu. Esok kita ke pejabat lama syarikat ayah kamu. Aku ada kenalan yang boleh bantu kita dapat akses arsip lama. Keesokan harinya, kami sampai ke bangunan usang itu. Catnya mengelupas, papan tanda lama masih tertulis Rahim Holdings SDN BHD. Tempat itu kini kosong, tapi masih menyimpan bayang dosa masa lalu. Kami berjalan perlahan dalam gelap, lampu suluh di tangan Faris menerangi debu dan kertas berserakan di lantai. Tempat ni rasa macam tak pernah ditinggalkan, bisikku. Faris menyorot lampu ke arah dinding yang penuh fail lama. Kadang kebenaran suka sembunyi di tempat paling sunyi. Kami jumpa sebuah laci terkunci. Faris menggunakan pin besi untuk membukanya. Di dalamnya ada satu buku nota kulit lusuh. Dan di atasnya, gambar ayah bersama Rahim dan seorang lelaki lain yang aku tak kenal. Di belakang gambar itu, tertulis, Amir tahu semuanya. Aku menelan liur. Dia masih hidup ke? Faris angguk perlahan. Aku rasa kita kena cari dia. Beberapa hari kemudian, melalui carian online, kami jumpa alamat Amir. Sebuah rumah kecil di pinggir bandar, jauh dari pusat kota. Aku pergi bersama Faris, hati berdebar hebat. Pintu rumah itu dibuka oleh seorang lelaki berusia lewat 50-an. Wajahnya letih tapi matanya masih tajam. Aku tahu kamu akan datang, katanya sebelum aku sempat memperkenalkan diri. Aku terpaku. Kamu tahu siapa saya? Anak Halim, kan? Aku pernah kerja dengan ayah kamu. Dia mengajak kami masuk. Rumahnya sederhana, tapi penuh dengan fail lama dan kertas berselerak. Rahim memang rancang semua tuh, katanya tanpa berlengah. Dia guna ayah kamu sebab ayah kamu orang amanah, tapi tak curiga. Bila semuanya jatuh, dia lepaskan diri. Aku tanya, kenapa kamu tak tampil dari dulu? Dia senyum pahit. Karena orang macam kami cuma pekerja kecil. Kalau buka mulut, kami hilang nyawa. Dia keluarkan satu fail dan menyerahkannya pada aku. Semua bukti ada di sini. Tapi hati-hati, Rahim masih ada orang kuat di belakang dia. Aku buka fail itu, dan di dalamnya ada dokumen transaksi palsu, rakaman suara Rahim yang mengakui skim itu. Jantungku berdegup laju, ini bukti yang boleh bersihkan nama ayah. Tapi sebelum sempat kami pergi, bunyi enjin kereta berhenti di luar. Amir cepat berdiri, wajahnya pucat. Mereka dah datang, katanya perlahan. Faris berbisik, cepat, Aisyah. Kita kena keluar sekarang. Kami sempat berlari ke pintu belakang. Aku menoleh. Amir berdiri di tengah ruang tamu, memegang fail lain. Pergi. Aku tahan mereka, jeritnya. Bunyi kaca pecah. Beberapa lelaki bertopeng masuk ke rumah. Kami berlari ke lorong gelap di belakang, nafas tercungap-cungap. Suara tembakan bergema. Aku menutup mulut, menahan jerit. Bila semuanya senyap, kami kembali perlahan. Rumah Amir terbakar. Api menjulang tinggi.
Dunia berputar lagi. Aku menggigil. Dia mati sebab kita, bisikku. Faris memegang bahuku. Dia mati sebab kebenaran. Sekarang kita tak boleh berpatah balik. Malam itu kami bersembunyi di rumah lama mak saudara Faris. Aku menatap fail yang kini hangus di tepi. Hanya separuh dokumen selamat. Tapi cukup untuk tunjuk Rahim bersalah. Namun, esoknya berita di televisyen membuatkan darahku berhenti mengalir. Seorang lelaki mati dalam kebakaran rumah, dipercayai bekas pekerja syarikat Rahim Holdings. Polis mengesahkan tiada unsur jenayah. Aku menjerit marah. Tiada unsur jenayah? Dia dibunuh. Faris menumbuk meja. Rahim dah beli semua orang. Tapi kita masih ada salinan fail ni. Kita akan serahkan terus ke media besar. Kami pergi ke sebuah stesen TV swasta di Kuala Lumpur. Wartawan muda bernama Nadia bersetuju untuk menyiarkan laporan itu jika bukti mencukupi. Aku akan pastikan kisah ni keluar. Walaupun aku kena lawan orang besar, katanya tegas. Tapi malam sebelum tayangan, Nadia hilang. Teleponnya tak dapat dihubungi. Berita itu ditunda. Dunia seperti bersekongkol untuk menutup mulut kami. Aku duduk di balkoni rumah, menangis tanpa suara. Kenapa setiap kali aku coba tegakkan kebenaran, sesuatu buruk berlaku? Faris datang menghampiri, memegang bahuku. Kadang kebenaran bukan untuk orang lemah, Aisyah. Tapi kamu bukan lemah. Aku memandangnya. Kalau aku teruskan, aku mungkin kehilangan segalanya. Dia tersenyum pahit. Kamu dah kehilangan semuanya. Sekarang cuma tinggal maruah ayah kamu. Kata-kata itu membakar semangatku semula. Beberapa hari kemudian, aku buat keputusan gila. Aku akan berdepan Rahim sendiri. Aku tahu dia ada majlis besar di hotel mewah malam itu, meraihkan kejayaan syarikatnya yang baru. Aku pakai jubah hitam dan tudung sederhana, menyamar sebagai pelayan. Di dalam bed, aku bawa salinan bukti terakhir, rakaman suara Rahim. Lampu hotel berkilau, musik lembut bermain, tetamu ketawa. Tapi jantungku berdegup laju, seolah-olah dunia berhenti setiap kali aku melangkah. Aku lihat Rahim berdiri di pentas, berucap dengan senyum sombong. Kejayaan ini bukan karena aku pandai, tapi karena aku jujur, katanya, dan semua orang bertepuk tangan. Aku menggenggam beku erat. Nafas tertahan. Faris berada di luar, menunggu isyaratku. Aku naik ke belakang pentas, menyusup ke bilik kawalan. Aku sambung rakaman ke sistem audio hotel. Tangan menggigil, tapi aku tekan butang play. Suara Rahim sendiri bergema di seluruh dewan. Kita tipu semua orang kampung tu. Halim tanggung semua. Aku bersih. Dewan senyap. Semua orang menoleh ke arah pentas. Rahim kaku, wajahnya pucat. Dalam beberapa saat, suasana jadi huru-hara. Wartawan mula rakam, tetamu berbisik. Aku cepat keluar dari bilik, tapi dua orang pengawal mengejar. Aku berlari ke arah pintu belakang hotel, hampir terjatuh. Faris muncul, menarik tanganku. Cepat, Aisyah. Kami keluar ke jalan, nafas terengah-engah. Bunyi siren polis mula kedengaran di kejauhan. Aku memandang langit malam, air mata menitis. Kali ini bukan karena sedih, tapi lega. Ayah, kamu dah bebas, bisikku perlahan. Tapi kisah belum selesai. Esoknya, berita tentang Rahim memenuhi seluruh media. Dia ditahan untuk siasatan. Nama ayahku disebut semula. Kali ini bukan sebagai penipu, tapi sebagai mangsa. Namun, dalam diam, aku tahu ada tangan lain yang masih bergerak di balik bayang. Malam itu, aku terima mesej dari nombor tak dikenali. Kamu fikir ini berakhir? Dosa ayah kamu baru saja bermula. Aku terdiam lama. Faris datang menghampiri, melihat mesej itu. Siapa lagi di balik semua ni? Huja aku genggam telepon. Mungkin seseorang yang lebih berkuasa dari Rahim. Tapi apapun terjadi, aku takkan undur.
Malam semakin larut. Di luar jendela, hujan turun perlahan. Aku berdiri menatap pantulan diri di kaca. Mata ini bukan lagi mata gadis yang takut dihukum. Aku bukan bayang dosa ayahku, bisikku. Aku waris keberanian dia, dan masih turun deras malam itu. Setiap titis yang jatuh ke kaca jendela seakan membawa bersama beban masa lalu yang belum selesai. Aku duduk di tepi katil, menatap telepon di tangan. Mesej terakhir dari nomor tak dikenali masih terpampang di skrin. Kamu pikir ini berakhir? Dosa ayah kamu baru saja bermula. Aku genggam telepon itu kuat. Nafasku berat. Dunia di luar sunyi, tapi dalam hatiku, ribut masih bergolak. Faris duduk di sebelahku, wajahnya cemas. Kita kena berhati-hati, Aisyah. Rahim mungkin bukan orang terakhir. Aku mengangguk perlahan. Aku tahu. Tapi aku takkan lari lagi. Malam itu aku tak tidur. Aku buka semula file-file lama ayah. Setiap helaian seperti potongan jiwa yang terpisah. Di satu sudut kertas, aku perasan satu nama yang sering disebut tapi tak pernah aku perhatikan betul. Dato Karim. Nama itu muncul dalam semua transaksi besar, bahkan sebelum Rahim wujud. Aku mula faham. Rahim cuma bidak. Dato Karimlah dalang sebenar. Keesokan paginya, aku dan Faris ke Kuala Lumpur. Kami cari alamat pejabat Dato Karim. Bangunan kaca tinggi di tengah bandar. Dikelilingi kereta mewah dan pengawal bersut hitam. Dunia orang berkuasa. Dunia yang dulu ayah aku hanya berdiri di tepinya. Kami menunggu di seberang jalan, memerhati setiap gerak. Faris menurunkan cermin kereta. Kita tak boleh masuk macam ni. Kita perlukan bukti terakhir. Aku keluarkan telepon dan buka rakaman lama yang masih belum aku siarkan. Rakaman suara Rahim ketika dia disoal polis, yang aku dapat dari sumber dalam. Dalam rakaman itu, Rahim menyebut nama seseorang. Aku cuma ikut arahan Dato Karim. Semua plan dari dia. Itu dia. Bukti terakhir. Tapi untuk siarkan pada dunia, aku perlukan saluran besar. Bukan wartawan kecil, bukan blog, tapi media nasional. Faris menatapku. Aku ada kenalan di berita utama. Tapi risiko tinggi. Kalau kita gagal, mereka boleh lenyapkan kita. Aku tarik nafas panjang. Kita dah jauh, Faris. Aku takkan berhenti sekarang. Malam itu kami jumpa wartawan senior bernama Safwan di sebuah restoran kecil. Lelaki itu tenang, tapi matanya tajam. Kalau kamu betul-betul ada bukti tentang Dato Karim, katanya perlahan, kamu bukan lawan orang biasa. Dia ada hubungan dengan menteri, polis, bahkan media sendiri. Aku menghulurkan teleponku. Saya tak cari kemenangan, Encik. Saya cuma nak nama ayah saya dibersihkan. Safwan senyum nipis. Kadang perjuangan paling suci datang dari hati paling luka. Dia janji akan bantu kami, tapi dengan satu syarat, kamu kena bersedia kalau hidup kamu berubah selepas ini. Tiada jalan pulang. Aku pandang Faris. Dia hanya mengangguk. Kita dah bersedia. 3 hari kemudian, laporan itu disiarkan secara langsung. Di kaca televisyen, wajah Rahim muncul diikuti dengan suara rakaman yang menyebut nama Dato Karim berulang kali. Dunia seolah berhenti seketika. Teleponnya tak henti berdering. Wartawan, peguam, orang politik, semua sibuk. Tapi dalam kekacauan itu, satu berita mengejutkan sampai ke kami. Dato Karim hilang secara misterius beberapa jam selepas laporan disiarkan. Aku terdiam lama. Dunia sekali lagi jadi kabur. Faris pegang bahuku. Dia lari. Aku menggenggam tangan. Biar dia lari. Tapi aku akan cari dia. Beberapa hari berlalu. Nama ayah disebut di semua media, kali ini dengan penghormatan. Orang kampung yang dulu mencemuh kini datang memohon maaf. Tapi hati aku tetap kosong. Selagi dalang sebenar bebas, keadilan belum sempurna. Suatu malam, aku terima panggilan tak dikenali.
Kalau kau nak tahu kebenaran akhir, datang ke gudang lama di pelabuhan malam ini. Datang seorang diri. Suara itu dalam dan tenang. Aku tahu itu suara Dato' Karim. Faris menegah aku pergi, tapi aku tahu aku tak boleh biarkan semuanya tergantung. Aku kena tamatkan ini dengan tangan aku sendiri. Dia memegang bahuku lama. Kalau kamu tak balik sebelum subuh, aku akan datang cari. Aku senyum nipis. Aku janji, aku akan balik. Pelabuhan itu sunyi. Angin laut dingin menampar wajah. Aku melangkah perlahan ke arah gudang besar di hujung, lampu-lampu pudar berkelip. Di dalam, Dato' Karim berdiri di tengah ruangan, berpakaian kemas, senyumannya dingin. Akhirnya anak Halim datang juga, katanya. Aku melangkah ke depan. Kenapa ayah saya? Dia orang baik. Dia ketawa perlahan. Orang baik selalu jadi mangsa. Ayah kamu terlalu jujur. Itu kelemahannya. Dan kamu bunuh dia secara perlahan-lahan, balasku marah. Dia menjawab tenang. Dia pilih jalan itu sendiri. Dunia ini bukan untuk orang yang lurus, Aisyah. Aku keluarkan telepon. Aku dah rakam semua nih. Dunia akan tahu. Dia tersenyum. Kau ingat aku bodoh? Sinyal di sini aku dah potong. Tiba-tiba dua lelaki keluar dari bayang, masing-masing bersenjatakan pisau. Aku melangkah mundur, jantungku hampir pecah. Tapi aku kagum dengan keberanian kau, katanya, berjalan perlahan menghampiri. Macam ayah kau dulu. Sebelum mereka sempat dekat, bunyi siren kuat bergema dari luar. Faris muncul bersama polis, menjerit, "Jangan gerak." Dato' Karim berpaling, terkejut. Dalam kekecohan, aku menekan butang rakam sekali lagi. Kali ini suara dia jelas. Kau fikir polis boleh sentuh aku? Aku yang bayar mereka. Suara itu direkod dengan sempurna. Aku tersenyum. Terima kasih untuk pengakuan percuma, Dato'. Dia menoleh marah, tapi sudah terlambat. Polis menahannya serta-merta. Beberapa minggu kemudian, seluruh negara tahu segalanya. Dato' Karim didakwa atas tuduhan rasuah dan pembunuhan tidak langsung. Nama ayah disebut dalam setiap sidang media. Kali ini sebagai pahlawan yang dijatuhkan oleh sistem korup. Aku berdiri di tepi kubur ayah, membawa sekuntum bunga melur. Ayah, mereka akhirnya tahu kebenaran. Tapi harga yang aku bayar, terlalu mahal. Faris berdiri di belakang, diam. Kadang kemenangan bukan tentang menewaskan musuh, tapi menebus maruah. Aku senyum hambar. Mungkin. Tapi aku rindu ayah. Angin lembut bertiup, seolah menjawab rinduku. Di langit, cahaya matahari perlahan menembus awan. Dunia terasa tenang untuk pertama kalinya selepas sekian lama. Beberapa bulan berlalu. Aku kembali bekerja di sebuah syarikat kecil, coba memulakan hidup baru. Tapi luka lama masih ada, hanya tersembunyi di balik senyum. Suatu petang, aku terima surat tanpa nama. Di dalamnya cuma satu baris. Kebenaran tak pernah mati, tapi kadang ia tidur. Aku menatap kertas itu lama, tersenyum kecil. Dunia memang kejam, tapi aku tak lagi takut. Kini aku tahu, setiap luka ada tujuan, dan setiap dosa akhirnya akan diadili, cepat atau lambat. Aku berjalan keluar, menatap langit senja. Aku bukan dosa ayahku, bisikku lembut. Aku adalah penebusnya. Cahaya jingga senja menyinari wajahku. Angin laut membawa bau melur yang sama seperti dulu. Dalam hati aku tahu, perjuangan ini mungkin berakhir, tapi kisahku baru saja bermula. Kadang, kebenaran tak datang untuk menyembuhkan, tapi untuk membebaskan. Dan malam itu, untuk pertama kalinya, aku tersenyum tanpa rasa bersalah. Patah hati tamat, dosa ayahku, hukumanku.